Teruskan untuk memastikan bahawa sukan sepak takraw di Negeri Sembilan dapat dijagakan. Kita bersyukur pada sukan C lepas kita ada 3 orang, wakil daripada Negeri Sembilan, seorang telah membawa pingat perak, iaitu pekerja di Suke sendiri, dan kita berharap banyak lagi nama-nama baru yang akan sama-sama memeriahkan lagi sepak takraw negara dan antarabangsa. Sepak takraw mendapat sambutan yang baik. Hari ini lebih difahamkan 82 pasukan atau regu takraw dari seluruh Negeri Sembilan telah menyertai kejohanan ini, dan saya yakin dengan sambutan ini kita akan dapat melahirkan lebih ramai pemain-pemain yang bertaraf kebangsaan dan antarabangsa.